Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okey, topik kita hari ini adalah aku akan kongsikan beberapa tips untuk membeli Instagram. Beli Instagram ni mungkin ada setengah orang ia adalah sesuatu yang baru dan mungkin juga adalah orang yang sudah biasa dengar dan mungkin ada pengalaman sendiri. Ada 4 jenis ataupun 4 golongan yang menggunakan Instagram untuk tujuan bisnes dan setiap jenis ini mempunyai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Okey, pertama, ada orang dia gigih buat akaun baru khas untuk dia punya bisnes ataupun dia punya servis lah. Yang ni dia akan start daripada bawah, mula kumpul follower daripada zero. Kelebihan buat akaun baru ni adalah dia adalah akaun yang suci tau. Suci macam baby yang baru lahir, kita yang akan set up, mencorakkan dan buat ia menarik untuk diikuti. Tapi kekurangannya adalah penat sikit lah sebab dia baru kan, dan kita kena kerja keras sikit untuk bagi orang kenal apa yang kita jual, apa yang kita buat. Okey, jenis dan golongan yang kedua, ada orang dia tak mau fikir panjang dah, jadi dia beli akaun yang sudah ada beribu-ribu follower. Okey, kelebihan beli akaun yang ada ramai follower ni adalah, yes, follower memang dah ramai, jadi tak payah sudah kita minta orang follow lah. Okey, sebab dah ramai follower kan. Tapi kelemahannya adalah belum tentu follower yang ramai itu menepati sasaran produk kita. Setuju? Okey, jenis yang ketiga adalah ada orang yang menggunakan dia punya akaun personal saja untuk dia buat bisnes. Sebab dia malas mau fikirkan mau buat barulah apalah kan. Jadi dia guna je lah dia punya akaun personal. Maka dia promote lah dia punya produk tu siang dan malam. Cuma berbekalkan dia punya follower yang sedia ada. Okey, kelebihan buat begini adalah senang untuk fokus. Satu akaun saja untuk dia share kehidupan seharian dia dan akaun itu jugalah dia guna untuk tujuan bisnes. Tapi kekurangannya adalah kita punya Instagram tu akan bercampur baur tau. Lagi-lagi orang yang tak pandai susun ataupun dia tiada jadual untuk membuat iklan. Okey, contohnya pagi ni kan dia buat iklan sampai 4-5 gambar produk tu saja. Orang yang begini ni kan, dia akan cenderung tahu untuk di-remove oleh dia punya follower. Yalah, sebab aku sendiri pun kan, kadang aku follow orang tu sebab kawan kan. Tapi bila dia terlalu promote dia punya produk kan, siang malam macam kita pun tak best bah tengok feed yang kan. Sebab aku sendiri, akaun personal aku, macam tiada tahu aku follow IG shop, aku akan follow guna akaun yang lain. Jadi akaun personal aku adalah untuk personal, untuk tengok live kawan-kawan kan. Untuk shopping guna akaun yang lain. Itu untuk aku lah. Tapi kalau untuk orang lain mungkin ada yang okey, tapi mungkin ada yang benda tu dia tak sukalah benda tu bercampur. Jenis yang keempat, dia guna akaun personal juga, tapi dia beli follower ataupun beli like. Kadang-kadang kalau kamu tengok kan gambar secawan teh pun dia boleh dapat like beratus, bahkan beribu pun ada. Okey, kelebihan yang ni adalah sedaplah mata memandang sebab follower kau ramai, like post kau pun banyak kan. Tapi dia punya kekurangan adalah sama juga dengan jenis yang kedua tadi. Belum tentu follower yang sedia ada tu adalah menepati sasaran kita punya produk. Yalah, bila kita beli follower ataupun beli likes ni kan, yang follow kita tu ataupun yang like post kita tu bukan orang betul tau. Ia adalah satu sistem robot yang like kita, robot yang follow kita. Jadi dia bukan orang. Jadi kita mau jual barang tu dengan orang kan dengan robot kan, sayanglah. Okey, ni pengalaman aku lah. Aku ada seorang kenalan lah dekat Instagram ni kan, perempuan Melayu, Melayu orang Malaysia. Dipendekkan cerita kan, sebelum ni kan dia punya post okey lah dalam 100 lebih dia punya likes. One day aku perasan kan satu postnya tu naik dalam 900 like. Mau 1k jugalah. Lepas tu bukanlah iri hati kan kenapa gambar dia banyak like aku, tidak lah. Tidak bah. Cuma kita tertanya-tanya,
Sebab gambar dia tu kan di mata aku ndak berseni pun. Macam ada lagi gambar dia yang lagi cantik tapi like-nya ndak sebanyak itu. Jadi tertanya-tanya lah. Lepas tu kan aku tergerak hati lah mau tekan dia punya likes tu kan, likes list tu kan. Bila aku tengok dari atas ke bawah, memang yang nama yang tak boleh dibaca. Maksudnya aku tahu aku tak pandai baca tulisan Rusian kan, tapi aku tahu yang itu adalah orang-orang Rusia. Jadi kenapa orang Rusia mau follow dia, mau like post dia kan. Jadi dari situ aku dah terfikir, mungkin dia beli likes ataupun dia beli follower. Kita tak tahu, tapi kemungkinan besar adalah yes. Bagi aku kan, kalau orang tanya adakah kau akan buat begitu untuk kau punya IG shop? Bagi aku tak akan buat lah. Sebab macam mana, aku rasa macam menipu tau. Menipu tau, suruh sistem yang like kita punya post. Lepas tu biarpun post aku ramai yang orang like, tapi sale sendu, tak guna juga kan. Macam membazir je aku keluarkan duit untuk beli like, beli follower. Baik aku gunakan untuk marketing yang lain, paid review ke apakah kan. Bagi akulah. Tapi kalau kata kamu rasa benda tu okey, terpulang. Aku cakap sejak nak beli Instagram untuk tujuan bisnes ni, bagi aku tak salah. Tapi kita kena pastikan akaun yang kita beli tu adalah berkualiti dan memenuhi spesifikasi barang yang akan kita jual nanti. Macam mana tu? Okey, aku share 4 tips ataupun 4 perkara yang kita kena kenal pasti sebelum membeli sesebuah akaun Instagram untuk tujuan bisnes. Pertama, kita kena pasti apakah jenis akaun tersebut. Sama ada ia personal account ataupun business account. Kalau dia business account, apakah yang dia jual sebelum ni ataupun servis yang dia buat sebelum ni lah. Andai katalah sebelum ni akaun tu dia buat servis potong rambut bergerak contohlah. Tapi kita mau beli akaun tu untuk kita jual tauhu bergedil. Terlalu jauh bah dia punya pencanggahan di situ. Jadi adalah tidak sesuai lah untuk kita beli akaun tersebut. Kedua, jantina pemilik akaun. Okey, adakah dia perempuan ataupun lelaki? Ini pun penting sebab dia bergantung juga dengan apa yang kita jual. Adakah barang kita itu untuk lelaki ataupun untuk perempuan? Tapi kalau barang yang kita jual tu untuk semua golongan, tak ada masalah pun. Perkara ketiga yang kita kena pasti adalah umur pemilik asal akaun tersebut. Ini penting sebab andai katalah pemilik asal akaun tu kan adalah budak budak tingkatan 3 ataupun tingkatan 5, budak sekolah. Tapi kita ni adalah ejen ataupun dropship barang-barang branded. Barang branded yang kurang mampu untuk dimiliki oleh budak-budak sekolah. Maka di situ follower kita adalah tidak sesuai untuk barang yang akan kita jual. Yang keempat adalah kewarganegaraan pemilik asal akaun tersebut. Andai katalah pemilik asal tu adalah Indonesian, kita pula jual barang yang kita mahu pembelinya adalah Malaysian saja. Susahlah kan. Mungkin orang Indonesia tu pun tak mau beli dengan kita sebab mungkin barang tu diorang di sana pun ada ataupun tidak diperlukan pun oleh diorang. Okey, silap-silap diorang akan unfollow kita. Bukan sejak barang tak dibeli, tapi hilang lagi follower. Rugilah kan. Okey, yang kelima dan last kali adalah ketulenan akaun tersebut. Okey, ketulenan di sini maksudnya adakah dia real account. Real account ni maksudnya orang yang account yang aktif tau. Aktif dia post gambar, aktif like post orang. Maksudnya dia banyak engagement. Ya, dia banyak impresi dengan dia punya follower dan following. Atau adakah account itu adalah fake account. Okey, ada juga memang ramai lah yang buat fake account kan. Fake account ataupun yang pernah guna servis untuk tambahkan likes dan tarik follower. Kalau boleh janganlah ambil yang fake account ni, yang tambah follower, yang tambah likes ni. Ambillah yang real account, okey? Sebab kan aku sendiri pernah riki-riki. Orang kata riki-riki macam survey lah. Tak faham macam mana sistem
beli like ataupun beli follower kan. Sampai sekarang aku tak faham sebenarnya. Tapi aku mau share satu. Masa aku tanya dengan someone yang buat servis ni kan, tambah follower dengan likes. Masa tu aku tanya, baguskah buat benda tu? Apa dia punya kesan sampingan? Contohnya macam follower kita tak akan hilang kah? Begitulah saya tanya kan. Sebab penat-penat kau bayar beli dengan dia, tiba-tiba nanti follower tu makin kurang sebab dia unfollow kita kan. Tapi kan dia cakap yang follow kita tu bukan orang. Dari situ dah aku macam, bukan orang, jadi aku mau jual barang ni untuk siapa? Okay. Dari situ aku tak setuju sudah. Lepas tu yang paling lah aku terkesan lah sampai sekarang ni, bila mana dia bagi satu list pembeli-pembeli yang menggunakan servisnya. Antara ramai-ramai itu kan, ada yang memang ramai juga yang aku kenal, yang kalau aku sebut sini memang kamu kenal, brand-brand besar yang menggunakan servis tambah follower, tambah likes. Jadi bagi aku di situ macam tak patutlah bagi aku dia tunjuk benda tu dengan orang lain kan, apalagi orang yang belum tentu mau guna dia punya servis. Sebab itu kan macam sulit bah. Adakah patut dibagi tahu yang kita ni guna beli follower, beli likes, lagi-lagi nama-nama yang besar kan. Bagi aku, kalau aku lah, walaupun aku ni taklah dikenali, tapi bila orang cakap aku beli like lah, beli follower kan, malu bah rasanya kan. Macam beli anu, macam kenapa lah perlu beli, begitulah. Tapi ada orang kan, dia sangat pentingkan follower, sangat pentingkan likes. Baginya baginya bila iklan dia tu banyak yang likes, bila kedai online dia tu banyak yang follow, orang akan lebih percaya, orang akan lebih yakin lah untuk membeli dengan dia. Tapi selama aku ada IG shop ni, Instagram yang aku guna untuk berjual, walaupun kamu tengok like aku belumlah sampai 10,000, belum, insyaAllah nanti. Dan aku punya like setiap post memang sikit, tapi bila buka dia punya statistik, yang tengok tu memang beribu, bahkan lebih banyak daripada aku punya follower. Maksudnya post aku tu telah disebarkan oleh aku punya follower. Mungkin diorang share dekat story, mungkin diorang share dekat DM kawan-kawan kan. Dan selain ramai yang tengok, ramai reach, ramai juga yang save, dan ramai juga yang PM aku. Jadi tidak bermakna like sikit tu, follower nak ramai tu, sale kita pun sendu. Sendu tak sendu tu hanya kita yang tahu. Tapi kalau boleh janganlah menipu. Macam like ramai, follower banyak, mesti masyuk ni kata orang. Biarlah orang cakap lain di luar, lain di dalam. Tapi biarlah orang cakap macam negatif di luar, tapi yang di dalam adalah positif. Selalunya kan Instagram yang dijual harganya bergantung kepada berapa banyak follower. Okey, contohnya followernya 100,000, dia akan jual IG tu, account tu dalam RM400. Contohlah, makin banyak follower makin mahal lah IG tu. Dan kita tidak semestinya kena beli yang paling mahal. Banyak mana pun follower tu, mahal mana pun ia, tapi 5 syarat ataupun 5 benda yang kita kena pasti tadi, ndak ngam, ndak guna juga. Biarlah followernya sikit, tapi dia betul-betul ngam dengan produk kita. Jadi dia lebih efektif lah daripada follower ramai tapi ndak kena pun dengan kita punya sasaran. Okay, that's it. Itu sajalah 4 tips penting. 5 adakah tips penting yang kita kena pasti sebelum membeli sesebuah akaun untuk kita buat untuk tujuan bisnes. Kalau beli akaun untuk personal tu, aku nak tahulah kenapa perlu beli. Adakah kita mau jadi instant influencer? Tak salah pun beli akaun IG untuk kita buat bisnes. Yang penting akaun tu berkualiti, sesuai dengan produk kita. Sebab beli ni kita keluar duit sebagai modal dan berharap ia adalah berhasil. Jadi kalau kita terang-terang benda tu macam tak ngam dengan produk kita akan nampak sudah dia punya masa depan tu macam mana. Fikir, ya aku faham sebab kita ni bukan macam artis lain. Kita bukan Mira Filzah. Hari ni dia cakap macam teringatlah membuat YouTube channel. Minggu depan dia dah buat up video pertama. Bulan depan dah monetize. Bulan depan lagi dah dapatlah silver plug. Kita bukan Mira Filzah. Ya, kita tak dikenali. Apa-apa yang kita promote,
Apa-apa yang kita buat, kita kena kerja lebih keras lagi daripada dorang, sebab dorang sudah dikenali, dorang sudah ada nama dan sudah ramai follower. Promote apa-apa pun insya-Allah senang bah dorang kan. Tapi tidak semestinya ia bererti yang kita kena cepat mengalah. Sebab kita bukan artis, jadi buat apa-apa pun mesti akan gagal, tak akan berjaya. Janganlah fikir begitu kan. Kita kena cuba dulu, tapi cubalah buat sesuatu dengan cara yang betul. Okey, itu saja. Harap bermanfaat untuk semua. Yang bagi yang nak beli akaun ataupun yang sebelum ni dia kongsi akaun personal dengan bisnes. Kalau dia mau beli barulah, aku sharekan 5 tips yang aku bagi tadi tu. Okey, sebab aku sendiri ada pengalaman beli Instagram untuk bisnes aku sendiri yang bernilai, akaun tu bernilai RM200 tau, 200, dan akaun tu dah bagi pulangan kepada aku sale sebanyak RM125,000. Aku akan sharekan di next video. Okay, thank you for watching. Jangan lupa like dan subscribe kalau rasa video ni bagi manfaat dengan kamu yang menonton ni, dan mungkin juga kamu rasa bermanfaat untuk orang lain, tolonglah share. Okay, jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye. Assalamualaikum. Hey, thank you for watching. Jangan lupa like dan subscribe. Okay, jumpa lagi di video yang akan datang. Goodbye.